Ni kalau nampak pensan kita ni ada juta-juta malaikat ni penuh ni. Kalau nampak tak jadi tidur pula kita tengok dia je. Ha, penuh para malaikat datang kelilingkan majlis ni dan semua sebut-sebut nama setiap ahli majlis ni. Ha, dan dia mencintai majlis-majlis ni sekarang daripada langit. Malaikat tengok kita lebih kurang macam bintang-bintang bercahaya seolah-olahnya begitulah. Macam kita tengok ke langit nampak bintang, ha, para malaikat nampak kita ni macam bintang-bintang bercahaya ha, Ni majlis-majlis ilmu Dicari dan semua makhluk termasuk ikan dalam laut Minta ampun untuk dosa kita Dia syukur pada Allah Allah yang pilih Bukan tersilap Bukan tak sengaja Walaupun kita yang pilih Kita rasa macam kita pilih nak datang Allah beri pahala Kita berusaha untuk datang ha, Yang menguruskan dapat pahala kan? Ha, yang yang membantu Yang menyumbang semua sekali Allah subhanahu wa ta'ala beri pahala Ha, semualah yang bersama-sama dalam majlis ni Allah beri pahala yang sangat besar jadi syukur ke Allah. Cuba semua pegang orang sebelah cakap, pegang orang sebelah cakap tahniah. Allah sayang. Syabas. Urut-urut sikit belakang, urut-urut sikit belakang. Tapi yang geletik pula akan melatah pula kan. Ha gosok-gosok sikit, urut-urut sikit ah. urut-urut sikit, cakap tahniah, gosok tepuk sikit belakang jangan sangkut-kuat sangat nah. Tahniah Allah sayang ah. Apa? Masya-Allah. Allah sayang semua sekali. cakap tahniah, syabas kan. Tahniah syabas Jadi kasih sayang Allah SWT yang memilih kita semua dalam majlis ini Jadi kita rasa syukur pada Allah Nikmat yang tak berhenti-henti Jadi bila kita baca Quran Kita baca Quran Mula-mula ayat kita baca Bismillahirrahmanirrahim Apa maksudnya? Dengan nama Allah Maha pemurah Maha pengasih Maha penyayang Sebenarnya ayat tu Dia sangat mahal, sangat berharga Lebih mahal, lebih berharga Daripada segala-galanya dalam dunia ni saya ada sekali saya jumpa ada seorang kakak Saya ceramah dekat dia orang Dia buat ceramah dekat ada satu private club tau Dia buat majlis buka puasa Dah lama dah dekat jalan Ampang Belakang tu ada club-club Restoran and pub gitu kan Bukan club, pub, pub apa ni Pencam kecilnya, private ni ni orang kaya-kaya Saya pun pergi kat situ Saya ada macam cakap Bila saya habis ceramah Saya nak keluar ada seorang kakak kejar saya Kakak tu kejar Dia seksi juga Tak tengok sangat lah Tengok sikit-sikit je Ustaz kan tengok sikit lah eh. Tiba-tiba dia pun cakap, Ustaz saya tak percaya Tuhan. Dulu saya percaya Tuhan, sekarang saya tak percaya Tuhan. Saya rasa Tuhan tu tak ada tipu, sebenarnya tak ada begitu begini-begini. Saya kata kat dia, kenapa kakak? Rupa-rupa dia kata ayah dulu, jahat, pergi masjid, tapi pukul mak dia. Dia jadi tak faham. Apa benda lah bapak lagi semayang pukul mak pula saya tanya bapak. Jadi dia pun tak faham. Akhirnya dia tak percaya agama, dia mula cari suami dia. Sekali suami dia lagi mangkuk daripada bapak dia. Ha, suami dia baik. Orang luar negara semua sekali. Dapat ada rumah dekat-dekat KLCC -dekat -dekat semua tu orang yang kaya. Tapi apa jadi kat dia? Bila dia mabuk pun, dia jadi macam lain macam juga. Malam-malam jadi teruk kadang-kadang. Bila ada masalah hidup, dia pukul juga isteri dia. Dia mula teringat ayah ni. Dia pun berpisahkan suami dia yang sekarang. Dia kata suami dia double mangkuk pada bapak dia. Sekarang dia besarkan anak lelaki. Sekarang anak lelaki dia pula buat dia macam suami dia. Marah-marah, suruh-suruh. Dia kata anak dia pula triple mangkuk kan. Lagi teruk tak percaya Tuhan. Dia cakap kat saya, Ustaz saya tak percaya Tuhan. Lah. Saya rasa Tuhan, Tuhan ni semua tipu je. saya kata, tanya Ustaz Tuhan ada ke tak ada? Saya pun kata, kakak, saya ada pergi Thailand. Ada program sebulan dekat Bangkok tu. Pergilah sampai ke Yala semua sekali. Ha, masa saya kat sana, tengah malam, saya dengar ada orang nangis-nangis. Ada orang nangis-nangis dekat sebelah luar. Tengah orang tu nangis-nangis, apa jadi? Dia nangis teruk. Ha, dia, rupanya dia tak ada dua belah tangan, tak ada dua belah kaki. Malam-malam dia mengisut-ngisut Disusun selipar Dia boleh susun selipar kat masjid tu Siap parking reverse Lepas selipar tu Parking reverse Selipar parking reverse Saya tanya abang duk masjid tak Ustaz saya dah kahwin Oh abang anak berapa orang? Lapan Ui abang tak ada tangan kaki lapan Ni kalau ada tangan tak tahu pula sekarang Saya gurau je Lepas saya gurau Allah Ta'ala tentu kan Semua Allah baik Lepas tu gurau-gurau Lepas tu apa jadi? Dia pun kata Ustaz Allah ni Tuhan ni baik Setiap kali tanya soalan abang, kaki tangan bila tak ada? Dia jawab apa? Tak apalah ustaz, tanyalah. Allah ni baik, Tuhan ni baik, Tuhan ni baik. Saya kata kakak, kakak, sampai hari ni orang ni tak ada tangan kaki. Tapi dekat mulut dia tahu kata apa? Dekat mulut dia kata apa? Allah ni baik, Allah ni, Allah ni baik. ni baik, Tuhan ni baik, Tuhan ni baik. Dia tak berhenti cakap kat mulut dia. Jadi saya kata kakak orang ni sampai hari ni dia cakap Allah ni baik. Kita ada tangan, dua kaki, dua tangan, dua mata. Tapi kita kata Allah tak pernah buat baik pada kita Salah Tuhan Atau salah hati kita yang tak nak kenal Tuhan Jadi kehidupan ni kita nak Allah sayang kita Allah sayang Ada orang kalau boleh nak satu dunia dia punya Satu hari Allah beri dia sakit Dia kata doktor Saya bayar semua duit saya Saya cuma nak sihat je Betul Maksudnya, Saya tu ke hospital sikit je Bukan banyak Saya telinga sebelah tak dengar je Hilang Doktor cek-cek Dia kata saraf apa semua Mungkin kalau makan ubat Mungkin sihat begitu begini Bunyi macam teruk sangat Ha, terbaring kepala pun pusing-pusing sekali. Orang datang, ustaz saya nak jadi macam ustaz. Orang ziarah semua kata, ustaz doa budak-budak muda-muda nak jadi macam ustaz. Saya kata kat dia, saya nak jadi macam awak je. telinga boleh dengar balik pun jadilah. Tak ada apa pun tak apa dah. Masa tu orang datang semua bagi duit ada duit sedekah. Semua datang jumpa saya sesuai orang susah-susah datang. orang ha, susah-susah. Orang kaya tak suruh datang. Bagus juga orang kaya datang. Tapi orang susah-susah datang. Sebab orang susah ni doa dia di tengah orang susah kan. Ha, jadi kita bagi dia duit kan. Semua sesuai orang susah-susah datang. Bila bagi duit, Masa tu rasa apa? Doa ya Allah bagi sihat je, bagi dengar balik semula, jalan nampak orang. Kalau tak, tak nampak orang ni, cakap-cakap ni, tak tahu orang dengar suara saya ke tak. Cakap je tapi tak tahu orang dengar suara ke tak. Jadi doa dengan Allah bila dapat dengar tu rasa nekmat. Rupanya baru tahu seluruh dunia ni orang kenal ke, orang hormat ke, orang sayang ke. Sebelah telinga pun tak boleh nak bayar. Rupanya sebelah telinga pun tak boleh tak boleh nak beli nekmat sebelah telinga. Tapi kita tak faham tu sehingga telinga kita tak dengar. Kita tak faham tu sampai mata kita tak melihat. Kita tak faham nikmat kaki ni, nikmat ni, nikmat ni. kita tak faham, satu hari tiba kita terbaring bawa faham. Malam ni tiba-tiba gigi gigi sakit gigi lah malam ni. Bawa faham ni nek nikmat sihat tu. Mulut tiba tiba kena ulcer penuh mulut. Tengok orang makan bau sedapnya lah dia orang makan. Kita takkan sedar nikmat tu. Sebab tu kita kurang bersyukur dengan nikmat Allah beri sehingga tapi orang-orang dulu dia ada nikmat ke tak ada ke dia miskin ke dia kaya ke dia sihat ke dia sakit Hati dia ingat Allah Jadi bahagia dia 24 jam Jadi bahagia tu sebenarnya dekat mana? Dekat hati kita Kalau hati kita mengingati Allah SWT Allah SWT Bizikrillah Tata ma'inul Dengan ingat Allah Hati tu menjadi tenteram Jadi tenang Bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim Apa maksud dia? Dengan nama Allah Maha pemurah maha Apa maksudnya? Allah sangat sayang kita Kalau tiba jalan ada orang gila Kejar kita Kakak-kakak saya sayang kakak Kita pun seram kita lari kan orang gila tapi kalau yang cakap sayang tu Seseorang kita suka juga dia, dia cakap sayang kat kita Kita bahagia ya? Tapi kalau yang cakap tu mak ayah Besar tak nilai dia kalau cakap sayang pada kita tu mak ayah Besar Saya, saya selalu sebut sampai hari ni Yang paling saya rindu lah hidup Dulu-dulu susah Jadi Paling saya rindu lah hidup bila lahir, lahir Walaupun saya kat Pakistan ke Kat Bangla ke Kat India ke Dekat Singapura ke Dekat Thailand ke Air lahir saya 21 bulan 12 Cuti sekolah Saya cuti sekolah Mesti pergi dakwah mana-mana Kampung asli kata luar negara ke susah, susah tu dorang tolong tolong setiap kali air lahir 21 bulan 12 saya akan setiap mak tunggu dapat duit si tu masuk call call pada luar negara sekejap mak cepat cakap duit tak ada mak saya cakap AB selamat hari lahir mak sayang kat ibi. itulah perkataan yang paling saya rindu lah hidup saya masa tu saya tak tahu harga dia sebab mak kata kau yang lahir jangan tak telefon mak tau sampai hari ni perkataan paling saya rindu dalam dunia dan saya sanggup buat apa saja untuk dengar perkataan tu mak saya cakap AB mak sayang sangat pada ibi. Itulah perkataan yang paling saya rindu dalam hidup saya. Sebab tu dalam hidup kita ni anugerah bila kita baca bismillahirrahmanirrahim Allah cakap sayang kat kita. Siapa dia Allah yang beri mak kita, yang beri ayah kita. Yang beri macam-macam nikmat dalam dunia Yang beri segala-galanya Untuk tu Kita kena selalu cakap terima kasih pada Allah ha, Cuba semua tengok tangan kanan masing-masing Sempurna tak tangan kita Sempurna tak tangan kita ha, Semua orang kata Ya Allah Terima kasih Beri kami sunyi dewan ni kan suri bersama lagu terima kasih beri kami tangan yang sangat sempurna ha, cuba semua tengok tangan kiri pula semua kata ya Allah ha, terima kasih beri kami tangan yang sangat sempurna ha, sempurna cuba pegang wajah masing-masing ini wajah yang paling sempurna dunia Allah bagi tak ada kurang tak ada apa pelemah manusia panggil tak sempurna tapi di sisi Allah wajah kita semua ni sempurna tak ada apa-apa kurang Cakap Ya Allah, ya Allah terima, kasih. terima kasih Beri kami wajah, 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 wajah Yang sangat sempurna, yang sangat sempurna Setiap kali kita tengok cermin Doa kita Ya Allah kasih. Seperti mana Bimana? Engkau telah cantikkan Bagaimana? Baikkan wajah aku baikkan wajah Seperti aku. itu Engkau cantikkan akhlak. Engkau baikkan Akhlak aku Amin Itu doa tengok cermin Orang tu cantik ke Tak cantik ke dia Apa pun orang panggil Ada orang dalam dunia panggil setengah orang panggil OKU okay, you. Ada orang panggil sakit ni sakit ni Tapi di sisi Allah Wajah tu sempurna Di sisi Allah Wajah tu sempurna Tu tu syukur kat Allah Setiap kali tengok muka kat cermin Jangan pernah rasa tak cantik Jangan pernah rasa sombong Dan jangan pernah rasa tak sempurna Apa yang Allah beri ni sempurna Jadi Sebab tu kita kena terima kasih pada Allah SWT Terima kasih pada Allah Dan anugerah Allah yang paling besar lah Hidup ni tahu tak siapa Mak ayah Bila kita Orang yang paling makbul Doa dalam hidup kita Mak ayah Pernah sekali Aisyah RA ha? Pernah dengar kan ha, Isteri Nabi Dia kata dia nangis Ya Rasulullah Tadi ada seorang mak datang Mak ni dia bawa Dua anak Dia lapar Saya tak ada apa nak bagi Saya ada tiga kurma je Bayangkan rumah Nabi Nabi bukan miskin Pagi-pagi dapat Dua guni Tiga guni Sebelum Maghrib Nabi sedekahkan Kalau rumah Nabi Ada kurma atau ada duit Nabi tak tidur kat rumah Dia tidur kat masjid Nabi SAW tidur kat masjid Kita tak mampu buat macam tu lah Kita belajar sedekah sikit-sikit Jangan sampai kita tak makan kan Kita tak mampu Tapi Nabi Dia dapat pagi berguni-guni Mas Sebelum maghrib habis Sebelum maghrib je habis Baiknya Nabi SAW Bukan orang miskin Rumah Nabi kan kadang, kadang nak hidup kapi pun tak ada, tak ada minyak nak hidup kapi Aisyah RA kata kalau ada minyak Kita hidupkan Kita guna untuk masak Tapi untuk masak pun tak ada minyak Macam mana minyak nak hidup kapi rumah Nabi SAW kalau masuk rumah Kadang-kadang kena tunduk Rumah Nabi sempit Gelap Masuk rumah kena tunduk Nak solat malam Kena ketuk kaki Aisyah R. Aisyah lipatkan kaki R.A Baru Nabi dapat sujud Tapi daripada rumah yang paling kecil Paling sempit Paling gelap ni Inilah rumah paling bahagia dalam dunia Dan bahagia tu Tahu tak kat mana sekarang Bahagia tu dalam hati semua orang depan saya sekarang Dan Semua orang depan saya ni Ialah manusia yang paling bahagia dalam dunia Setiap orang depan saya Manusia yang paling bahagia Beruntung Semua Allah sayang Kenapa saya kata Allah sayang semua yang ada hari ini? Kalau Allah tak sayang kita, dia tak pilih kita duduk sini hari ini. Okay. Untuk sebut nama dia. Ini malam-malam ni orang dah, orang dah buat tengok TV, berehat, duduk kat rumah. Tapi ada orang buang terbiak datang kat producer ni. Dengan ceramah kan. Tak apa benda last minute datang. Seorang last minute. Safi ni semua. Ha, uh, Mak Ika urus daripada awal itu dengan okay. Kak bar, urus itu ini. Uh, pada awal. Pada lama dah. Maksudnya kenapa nak urus? Tak dapat apa-apa pun. Tak ada, tak ada dapat apa, -apa pun. Tak ada siapa bagi apa-apa pun Tak ada satu sen duit-duit pun dapat Apa pun tak dapat Tapi kenapa buat? Kenapa nak susahkan diri? Kenapa nak fikir tu gini? Sebab apa? Dan yang lain-lain pun sama Semua orang datang Susah payah Kenapa kita buat ni semua? Sebab kita semua tak tahu nasib kita lagi okay. Tapi kita nak sama-sama Allah sayang kita Kita semua sama je Dan Saya kata kita semua sama Tak ada apa beza pun Semua kita ni sama Tak ada satu orang lebih baik daripada orang lain Tak ada satu orang lebih buruk daripada orang lain Sebaik-baik kita kena rasa dalam hati Sebaik-baik saya Lebih baik seorang lain Buruk-buruk orang lain Lebih buruk saya ha, Tu kawan saya selalu akan cakap Dari Sulaiman dia cakap ha, Segemuk-gemuk ikan Pasti ada tulangnya Sekurus-kurus ikan Pasti ada dagingnya Sebaik-baik manusia Pasti ada lemak dia Seburuk-buruk orang ada baik Saya percaya itu sampai bila-bila Dan kalau nak tahu itulah Apa Nabi SAW percaya Nabi percaya semua orang baik dalam hati dia ada iman, dalam hati dia ada kekuatan iman. Untuk tu kita belajar dekat dengan Allah dan kita kena belajar hargai mak ayah kita. Kalau mak ayah kita tak ada, kita masih boleh buat baik pada dia dengan menjadi anak yang baik. Aisyah radhiyallahu anha kata saya tak ada apa nak bagi, saya bagilah tiga kurma. Sekali mak tadi buat apa? Dia bagi anak dia satu. Kemudian dia bagi anak dia satu. Dia bagi dua anak kiri kanan. Anak ni seorang, anak ni satu. Satu seorang dia bagi. Lepas tu anak dia nangis, dia bagi kerat dua kurma tu, bagi lagi ke anak. Aisyah radhiyallahu anha nangis, dia tengok muka mak dia, mak dia mesti lagi lama tak makan daripada anak, -anak. Tapi dia sanggup ambil kurma tu bagi ke anak dia. Ya Rasulullah, baiknya mak tadi, dia dah lama tak makan. Aisyah radhiyallahu anha nangis. Sebab apa dia nangis? Orang yang lapar, dia memahami perasaan hati orang lain yang lapar. Kalau kita sebab tu kita digalak kita, kita kena puasa supaya kita tahu kesusahan orang lain. Kalau kita selalu senanglah hidup kan, kita tak belajar susah payah, kurang bermujahadah. Macam ni kita susah payah lah ni, susah datang sini. Walaupun duduk kat hotel, susah. Datang sini nak duduk, nak ikut buat apa, nak susah. Bukan dapat apa-apa pun. Yang lain datang dapat apa, -apa. dapat apa-apa, tak ada. Tapi kenapa nak datang? Sebab kita tahu kita datang tu kita nak belajar, walaupun kita bukan siapa-siapa. Kita nak Allah sayang kita dan kita tahu Allah tu sangat sayang kita. Lepas tu apa jadi? Dia pun nangis. Nabi kata Allah sayangkan hamba ni. 70 kali seorang mak sayangkan anak dia. Jadi Allah sangat sayang kita. Dan anugerah Allah yang paling indah dalam hidup ni mak ayah. Untuk tu, kalau ada mak ayah, hargai dia dengan baik. Setiap kali kita melihat wajah dia, Allah beri pahala. Kita peluk dia, dapat pahala. Kita sayang dia, dapat pahala. Kita menunaikan keinginan kena, dia, dapat pahala. Kita gembirakan dia, dapat pahala. Kita doakan dia, dapat pahala. Kita jadi anak yang baik, dia dapat pahala. Kita bangun malam, dapat pahala. Ini tiga hari duduk sini, dapat pahala gembira mak kita. Kau dalam kubur dah meninggal sekarang, kau boleh tak bangun balik cakap terima kasih kat anak dia. Sebab anak dia datang duduk dengar, duduk majlis ilmu tiga hari, paksa diri. Dan Allah suka semua sekali. Allah tengok. Orang tak nampak, Allah tengok. Sekarang Allah tengok kita. Dia tahu apa isi hati kita semua. Dia sangat sayang kita. Dan dia tak cak, kita tak dengar suara. Tak ada suara malaikat cakap Allah sayang kita. Tapi dia sayang kita. Apa buktinya kita duduk sini? Sehat semua sekali, Masya Allah. Cantik semua sekali. Ya. Handsome semua sekali. Ya. Kan? ha, bersusuri ha, semua sekali baik-baik bercahaya semua sekali jadi ya Allah sayang kita Tuh, jadi sebab tu kita belajar harga imak ayah ha, saya je cerita sikit saya pernah banyak kali cerita mungkin masa tu tak dapat mungkin kat kedai-kedai kadang, kadang tak apa dengar sangat kan ha, ni mungkin dekat tempat yang sunyi sikit ha, tapi saja lepas tu saya kan masa umur 15 tahun ha, bapa saya bankrupt mak kerja kedai makan saya ingat gaji 200-300 ringgit mak bawa balik rumah bawa malam nasi goreng share adik-beradik Sejak 2015 tak minta duit dengan mak jadi semangat kerja kuat kuat. Saya tahu semua kat depan saya pun sama juga. Jadi semangat kerja kuat kuat. Ha saya pun saya pun cari kerja 2015, kerja kuat kuat tapi masa tu gembira dengan hidup bahagia. Saya kalau susah je masa tu belajar semayang Ada apa-apa masalah minta dengan Allah. Wastainu bisabri wassalat. Ha saya syukur dapat jadi orang Islam ni. Saya syukur sangat. Saya gembira sangat walaupun tak sempurna, saya gembira. Saya fikir kalau Allah tak kutip saya, tak ambil saya Saya betul-betul tak tahu apa jadi hidup saya sekarang Betul-betul tak tahu Saya, saya macam mimpi je rasa macam Saya ingat lagi macam mana hidup keluarga saya Keluarga saya 20 tahun yang lalu Hidup saya dulu-dulu 20 tahun yang lalu Belum tahu semayang, tak kenal Allah ha, Masa tu jadi budak degil je Memang jahat tu, kecil sekolah rendah tapi kawan budak besar Jahat-jahat bukan sikit-sikit jahat Semua benda jahat-jahat tu semua ikut pada kecil tak pernah takut apa-apa. Semua dia jahat, saya lah tanggung. Orang besar ni gunakan saya kecil-kecil. Tapi lepas kena Allah tu bahagia. Walaupun tak ada duit pun, sedih tapi bahagia. Hari-hari doa sampai cakap ke mak. Mak jangan sedih tau. Nanti Bik dah besar, mesti Bik tolong mak. Sebab Allah janji kalau kita niat untuk mak ayah, buat niat tu kebaikan ni, mesti Allah tolong. Tu saya cakap kat mak sehari hari. Mak saya jangan belagak nak, mak kan. Tak apa nak, kau tak senang ke tak kaya pun tak apalah. Janji kau sihat nak, jaga diri mak macam tu lah. Janji kau selamat, dah tu je mak bahagia. Memang kita masalah selalu cakap macam tu. Dia tak nak kita putus asa, sebab dia tak suka bagi harapan tinggi-tinggi. Mak-mak dulu dulu. Dia sudut pandangan dia, jadi dia kata nak, apa apalah nak, apa-apalah nak. Janji kau selamat dah lah. Jadi hidup kau elok dah lah nak. Kita kan anak-anak tak mak, boleh. Saya boleh buat macam ni, macam ni. Lepas tu kan, Sampai saya pergi Pakistan Saya pergi Bangla, pergi India Masa tu buat dakwah belajar Saya umur sebelasan tahun Tiba saya tulis surat kat mak hari-hari I love you mak, I love you ayah Tu yang kata bila telefon mak Dengan mak cakap Ibi Tak ada kek, tak ada uh, birthday party Semua tak ada Ibi selamat hari lahir, mak sayang kat Ibi Itulah hari lahir saya semenjak 20 tahun yang lalu Dan saya sangat uh, rasa nikmat macam tu Suatu hari rezeki tu mudah sikit Sebab tu saya selalu nak macam konsisi sikit macam ni Ha, rezeki tu lebih sikit. Rasa bahagia sangat. Ha, dapat duit tu, saya dapat duit lebih bagi mak, bagi isteri. Sedih bila mak nak beli spek mata, tak ada duit nak belikan. Mak nak makan datang KL, tak ada duit. Sebelum tu saya duduk masjid je. Saya sebab tu kalau tengok orang tepi jalan, saya kesian kat ke dia. Susah-susah saya tidur masjid, tak pernah saya tidur tepi jalan. Apalah nak sampai hidup kau nak kena tidur tepi jalan. Kita tengok orang tidur tepi jalan ni. Yelah kita, mungkin kita kata dia malas ke, ada yang dia memang degil kepala batu. Memang ada tapi kita bukan nak fikir sudut tu. Kita tak lap tak makan pun, tak tidur tepi jalan. Saya tak pernah tidur tepi jalan. Paling-paling tidur kat tepi masjid ada kena marah, tidur kat tepi longkang masjid dekat dekat apa dekat luar lobi tu kan. Ah ha, lobi pula tidur kat luar masjid tu, tidur kat tepi tu. Ha tu biasa. Ha sebab tu saya selalu pesan Lepas tu. Apa jadi? Dapat duit sikit bagi bagi mak. Ha masa tu sedih lah nak ha, beli bila kahwin pula, susu anak pun tak ada duit nak beli, susah. Tapi kan tiba-tiba rezeki mencurah-curah Alhamdulillah Tiba-tiba ha, dapat duit bagi mak sikit Saya pergi kampung asli berdakwah Setiap tahun saya pergi sebulan, dua bulan macam tu lah Kan tiga bulan ha, Bulan Januari saya cuti sebulan ha, Ni terlepas tahun ni Tahun ni tak ha, Awal 1 Januari saya akan cuti Sampai Februari Saya akan pergi jauh-jauh sikit lah pedal laman sikit Nak cuci hati Sebab ceramah ni orang puji Kerja ceramah macam ni Nikmat daripada Allah juga Bukan kata tak gembira-gembira Macam ni kan Orang dengar semua-semua pandang ni, Muka saya baik-baik Kan? Ha, jadi bila macam tu sombong. Yang dengar jadi baik, yang cakap jadi sombong. Lupa diri. Mula perasan. Ingat baik kan? Orang pandang je kita dengar. Saya lupa diri lah. Ada janggut, mula perasan baik kan? Orang puji-puji siang malam, mula lupa diri. Tapi sebenarnya kita tak tahu lagi nasib kita di akhirat esok. Saya selalu ingatkan diri saya kalau Allah tak kutip saya satu hari dulu. Mungkin saya kat longkang sekarang. Tapi hidup saya, saya degil. Mungkin dia kena tangkap masuk penjara kan? Memang jahat betul. Uh, mungkin dah tentu. Tapi Allah kutip letak kat sini sekarang. Sebab tu saya selalu nak ingatkan diri saya. Sebab tu saya pergi program macam tu. Pergi tempat-tempat orang tak kenal. Supaya niat cuci hati lah macam tu. Kalau tak lupa diri. Lupa diri ni penyakit yang payah. Berat. Kita jadi sombong. Tak tahu kenapa. Kita lupa-lupa. Macam tak sedar. Lalai. Lepas tu kan. Saya dapat duit. Saya pergi kampung asli. Tiba kan ada SMS. Baby mak sakit jantung. Itulah hari yang paling berat dalam hidup saya. Bibi, mak sakit jantung. Saya terus nangis tak berhenti. Saya nak balik sekarang, mak saya telefon. Mak saya tu seksi. Pakai seksi, seksi lawa. Okay, skirt je, baju pun separuh. Masa dulu-dulu. Mak saya telefon saya. Mak saya cakap Ebit, kalau Ebit balik, Ebit anak derhaka. Saya terus nangis. Mak, kenapa cakap macam tu? Mak saya kata Ebit, dulu ada orang sayang kita. Sekarang giliran kita untuk sayang orang lain. Dan Mak saya cakap macam tu. Dulu ada orang sayang kita. Sekarang giliran kita untuk sayang orang lain. Saya kata, Mak, Abby nak balik. Tak apa nak. ramai adik beradik yang boleh jaga Mak. Abby teruskan kerja dakwah tu, tolong orang kat sana. Jadi, saya terus nangis. Saya kata, Mak, Abby rindu nak peluk Mak. Abby selalu tak ada kat rumah. Mak tak suka Abby balik ke? Tak nak, Mak. Kan syurga tu cantik. Tak jumpa dalam dunia, jumpa dalam syurga. Lagilah saya nak marah Mak. Saya kata, jumpa dalam syurga. Saya nangis-nangis. Saya kata dengan dia, Mak, kali pertama dalam hidup saya, saya teringin nak cium pipi Mak saya. Mak letak pipi Mak kat telefon, Abby nak cium. Umur dah 30, 30, tahun masa tu agaknya 31 tahun Tiba-tiba teringat cium kaki Cium pipi mak Mak tak pipi mak kat travel Pergi nak cium Saya terbayang muka dia Mak kita kan uh, Pipi dia 24 jam Dia kerja yang tak ada gaji Kerja yang tak ada allowance Kerja yang tak ada rehat Tak ada orang nak kerja macam tu dalam dunia Orang boleh mogok Boleh boleh mengamuk Kalau tak dapat gaji Ni tak ada gaji Tak ada allowance Tak ada rehat Mandi tak sempurna Mak kita semua Tandas pun tak sempurna Kalau umur bertambah Kerja bertambah Cuba kita balik kampung Siapa ada mak lagi angkat tangan Macam mana mak kita kat kampung Kalau balik Dia cuba nak masak untuk kita Dia akan siap ke apa nak siapkan Betul tak? Kepada kita dah besar Kita je buat semua Tapi dia dah tua-tua pun cuba nak masak Mak kita balik nak makan rendang mak Dah tua-tua ni pun dah berumur sikit umur kita Kita tetap nak makan dia masak kan Sedangkan masuk kerja dia tak habis Sampai anak tengah mak tengah sakit, saya kata apa, mak cepatlah sihat. Nanti bibi balik kampung, tak ada siapa nak masak rendang. Walaupun guru-guru memang nak makan juga rendang tu. Maksudnya kita nak mak kita sihat untuk masak rendang untuk kita. Nak masak sesuatu untuk kita. Saya pun kata mak, letak pipi mak kat telefon yang nak cium. Saya teringin cium pipi mak saya. Betul-betul rindu cium pipi mak saya. Sampai sekarang. Saya kata mak, letak tangan mak kat telefon yang nak cium. Saya betul-betul nak cium tangan mak saya. Saya Kalau mak saya depan saya, saya teringin nak pegang kaki dia. Saya teringin nak cium kaki dia. Saya betul-betul rindu mak saya. Ha, lepas tu saya ringkaskan, nak cuba buat ceramah, tiba-tiba diorang jemput eh, sedih kan, kertas atas meja. Saya sangka mak saya tak akan pergi lagi sebab saya rasa mesti Allah tolong saya kali ni. Tiba-tiba saya dapat kertas atas meja, ustaz kena pergi hospital sekarang. Saya sampai hospital, mak saya dah terbaring, saya pun pergi cium-cium dia. Ha, mak saya hidup lagi masa tu tapi letak kurang sejam mak saya meninggal dunia. Saya pelilah sampai saya doa ya Allah bangunkan mak saya. Saya daripada kecil saya tak pernah minta macam-macam untuk hidup saya. Saya sibuk dengan kerja-kerja macam ni, ikut orang tua-tua pergi buat dakwah. Kawan-kawan saya pun dah lah ramai tua-tua dah meninggal. cikgu saya ramai dah meninggal. Yang banyak kawan-kawan saya daripada dulu kawan-kawan tua-tua. Lepas berubah tu kawan-kawan tua orang tua ambil baik baik pula. Ha, ya Allah, saya doa bangunkanlah mak saya. Saya korbankan masa muda saya dengan kerja-kerja macam ni, bangunkanlah mak saya. Tiba-tiba mak saya meninggal dunia jatuh kat bawah sebab teringin nak tolong mak lepas tu mak meninggal saya mandikan jenazah dia kalau mak kita meninggal siapa ada mak lagi mandikan jenazah dia peluk dia cium dia kalau mandi jenazah mak jangan takut dia macam mandi biasa je bersihkan najis lepas tu niat saya mandi jenazah lepas tu seorang je niat pun tak apa lepas tu yang lain mandi je biasa mandi macam kita mandikan baby macam tu mandikan anak kita mandi macam kita mandi biasa jangan takut jangan kekok macam biasa Biasa tak ikut kuat Bukan perlahan sangat Macam mandi biasa Tapi penuh kasih sayang Dan penuh dengan rasa cinta pada mak itu Lepas saya mandikan dia Saya urut cik ringkaskan Saya jadi ke bumi ke semua sekali Balik pada kubur Saya ambil baju mak saya Sampai sekarang ada baju mak saya pada saya Saya rindu dia Dan ada baju mak saya kat kereta saya Kadang-kadang bila saya rindu mak saya Saya ambil baju dia Saya letak kat muka saya Saya betul-betul rindu mak saya Sebab tu dalam hidup saya yang selalu beri semangat dalam hidup saya. Saya kalau tengah marah sangat, kadang juga marah. Kena ada orang dia tiba cek gaduh kita tiba-tiba kan. Kita tak campur hidup dia tak kacau hidup tiba-tiba dia makin ni di bukan bukan cakap pasal kita. So apa saya fikir? Saya nak balas ke? Nak update status macam dia juga ke? Saya nak buat apa? Tu saya diam dan saya kata ya Allah, kalau ada pahala untuk marah saya hari ni dan saya sabar. Saya dengar kalau orang tengah marah dia sabar, kau sangat sayang pada dia. Saya minta pahala tu hadiahkan pada mak saya. Jadi ya, saya tersenyum. Saya tengah marah, saya boleh tersenyum. Kalau saya ingat hadiah pada mak saya. Kalau penat sangat macam tak tidur ke penat, rasa celetis sangat, saya nak merungut, saya kata, Ya Allah, kalau ada pahala untuk penat ni, saya hadiahkan buat mak yang saya sayangi. Saya tak boleh bagi dia duit, tapi saya tahu dengan amal baik, jumpa macam semua orang kat depan saya ni baik-baik. Saya tahu semua baik-baik ni. Orang yang paling baik dalam dunia, Allah sayang semua sekali. Berkat jumpa orang baik-baik ni, saya niat kalau ada pahala berjumpa orang baik-baik ini Ya Allah, saya hadiahkan buat mak yang saya sayangi. Jadi tu, kita kena niat begitulah hidup Hargai mak ayah kita Dan antara cara hargai ini Kita jaga solat awal waktu Jadi hamba Allah yang baik Walau macam mana kita sibuk Solat lima waktu ni asas Orang yang jaga solat awal waktu Allah janji jaga di dunia akhirat Lima minit je Tapi dia sangat besar erti Solat bukan sebab kita baik Solat sebab kita hamba Orang dulu solat bila kita takbir Allahu Akbar Allah maha besar Pintu kita dengan Allah ni dibukakan Allah sangat cinta orang yang solat Walaupun dia tak khusyuk Walaupun dia tak khusyuk Tapi dia berusaha memperbaiki solat di awal waktu Allah sayangnya Itu tu, walaupun kita jadi Kita berusaha jaga solat awal waktu ha, Balik ni kita niat jaga solat waktu Jangan tinggal Subuh, Zuhur, Asar, Maghrib, Syah Kita letak jadual ni lebih pada jadual kerja Lebih daripada penting Lebih penting pada makan Lebih penting pada tidur Seolah-olahnya Kalau kita tak miss hari Mesti makan sekali Tapi jangan pernah tinggal solat lima waktu ha, Seolah-olah kita boleh miss makan tengah hari Makan pagi Tapi jangan tinggal solat lima waktu kita boleh hari tu tiba-tiba tak pergi kerja sakit tapi solat, dalam keadaan sakit kita solat. Kalau tak boleh berdiri, duduk. Tak boleh duduk, baring. Tak boleh baring, ha, apa keadaan? Dengan mata kita solat. Mana-mana kita pergi dalam dunia jaga solat. Lima waktu. Dalam Quran kata solat ni tanda hamba Allah SWT. Ha, tanda kita hamba Allah. Aisyah RA nak kata azan ni laungkan. Nabi SAW seolah-olah tak kenal kami. Dia jaga solat awal waktu. Dan jaga mak ayah kita dengan baik jangan sedihkan dia, jangan susahkan dia. Jangan sakit ke hati dia. Saya tahu semua orang depan sini yang baik-baik. Tu Ter terus selalu doakan dia. Lepas sembahyang, anak yang saleh kata Imam Ghazali, lepas solat fardu jangan lupa doakan mak ayah kita. Jangan lupa doakan mak ayah kita. Sayang dia. Masya-Allah. Baik, siapa nak share sikit-sikit? apa-apa saja yang terfikir. Selepas kita berbual apa terfikir? Mak ayah ke solat ke mungkin kita siapa nak share. Saya dulu pun macam tu. Ha, mula pada sinilah ke sini eh. Ya. Siapa-siapa nak share boleh. Angkat je tangan kita share. Ni sesi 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 ni sebelah tu. Ah, ah. Sekarang saya cuma kasih. Terima mak saya Sebab Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. tujuh kasih. beradik Saya Terima saya Terima kasih. Terima Saya malukan mak bapak saya kat kampung. Sampai saya sendiri tak berani nak jejak kaki balik kampung bertahun-tahun. Raya saya balik rumah orang pun raya. Bila saya cakap, rindu nak peluk mak, nak cium mak. Ya, saya pun rindu saat tu. Semua orang pun, sebagai seorang anak semua, rasa ingin nak peluk, nak cium tangan mak. Tapi saya dah pilih cara macam ni. Saya rasa saya dosa sangat dekat mak dan bapak saya. Saya doakan semoga yang saya buat hari ini, tiga hari saya kat sini, akan diberi kepada mak dan bapak saya. Mudah-mudahan ni orang yang baik, Allah sayang. Jadi mudah-mudahan... Dan Allah terima uh, Anak yang baik, anak yang sempurna Tak ada apa-apa kurang Mak ayah pun orang baik, sayang, saya percaya uh, Kita jumpa hari ini pun kerana doa mak ayah Dia sayang dalam hati Kalau setiap kali awak rasa rindu kat dia Mak ayah awak rindu, juta-juta kali lebih rindu Juta-juta kali Bukan sekali, bukan dua kali Juta-juta kali lebih daripada apa yang kita sebagai anak-anak rasa uh, Mak ayah kita sangat sayang kita Kalau kita rasa sedih satu hari kita akan hilang dia Dia juta-juta kali kalau hilang anak dia Jadi saya doakan Uh, uh, panggil apa? I e, L semoga L jadi anak ayah. Kau yang baik dalam dunia, anak yang saleh. Sekarang dah baik dah sempurna tak ada apa kurang. Si sikit lepas ni jaga solat dan cubalah ziarah mereka walaupun pun tak apa eh? Senyum sayang mereka, maafkan semua orang. Maafkan adik-beradik, maafkan mak ayah, maafkan semua orang kampung, maafkan semua. Tak apa, kita berusaha perlahan-lahan. Yang penting jaga solat dulu. Yang penting nanti ziarah dia eh. Dua perkara tu solat dengan ziarah dia. itu saja. Yang lain tak apa. Allah terima dunia akhirat ha, Kalau kita rasa rindu pada mak ayah kita Mak ayah kita lebih juta-juta kali rindu pada kita Jangan pernah rasa Mak ayah memang macam tu Keadaan macam ni yang dia tahu kan Mak ayah kalau marah tu dia memang Memang rasa berat Saya cakap tadi kan ha. Saya dengan anak saya macam tu kan? Masa dapat anak pertama Saya orang paling happy dalam dunia Ella nak nombor apa? Bonsu Mesti dia sangat rindu anak bonsu dia Hari yang bahagia dia tengok eh ada anak seorang lagi Sangat bahagia, sangat gembira L uh, El segala-galanya buat mak ayah Walaupun dia selalu marah Mak ayah ni itulah kelemahan mak ayah pula Dia kalau marah, dia cakap, cakap macam tu kan Bukan-bukan Tapi lah hati ada mak ayah tak sayang anak dalam dunia Tak tak ada sebenarnya tak ada. Cuma kadang dia suasana dia Dia tunjuk dia punya kerisauan tu dengan marah Atau dengan cakap macam tu, macam ni Tapi sebenarnya mak ayah orang yang baik dalam dunia Ha, saya sampai sekarang Anak saya, saya sebutkan Anak nombor satu, nombor dua Saya rindu dia Saya nak peluk dia ha, Saya tak boleh bayang macam mana Kalau apa-apa jadi pada anak dia Mak ayah kita orang paling sedih dalam dunia Jangan pernah ingat Mak ayah kita tak sayang kita Cuma ialah ke kelemahan dia Mungkin dia tak Mungkin dia bila dia marah kan Saya tahu mak ayah ni orang yang sangat baik Dan saya percaya sebab doa dia Hari ni kita el bertemu Saya percaya begitu Saya selalu bila jumpa orang Saya tahu di sebalik setiap orang ni Ada orang yang pernah doakan dia Mak ayah dia, keluarga dia jadi uh, saya mak ayah kita sayang kita eh. Mak ayah kita sayang kita. Hari pertama dilahirkan kita dia sayang kita. Yang pertama hari pertama dapat kita, tahu tak mak ayah kita buat apa? Dia peluk kita 9 bulan 10 hari. dia mengandungkan kita susah payah. Peluk, dicium-cium kita daripada kecil. Ha, Masya-Allah. Siapa lagi nak share meh? Assalamualaikum. Kisah saya lain sikit Ustaz Ayah saya datang rumah M Mak selalu masak benda yang saya suka lah Dan dia selalu cakap dia Kerana saya terbangun tidur lambat Dia masuk bilik dia kata Apit Bentilah bisnes Balik kampung Duduk kampung Kenapa, kata, kenapa ayah kata Sebab ayah tak nak tengok kau susah Ayah tahu kau penat Ayah tahu kau tengok kau kurus Tak cukup tidur Ayah tak nak tengok kau kena kecam dekat IG, dekat Facebook Orang kata kau macam-macam Baliklah anak, dia kata ayah, ayah sayang kau Ada syah saksi masa tu Ayah kata, ayah sayang kau, kau balik Kau berhenti bisnes Kau dah cukup dah apa yang kau ada Ayah pun dah dapat Ayah tak nak duit kau Ayah, ayah tak nak kau susah Sebab ayah tahu kau kalau kerja, kau kerja kau kuat Saya kata, ayah Saya ni banyak Staff saya Saya nak bantu orang Ayah kata, tak Balik Duduk kampung Tak perlu nak sakit-sakit Sabar -sakit. orang hantar sihir Sampai awak demam Sampai Minggu-minggu enam minggu demam Ini kepala Call menangis Saya selalu, saya selalu call Apa kalau saya ada masalah dalam bisnes Saya stres saya akan call mak ayah Ayah Saya dapat dengan ayah Mak akan demo demo follow up Saya akan call ayah Saya akan nangis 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 saya kata ayah Jemput Apik balik Apik nak balik dia akan call adik-beradik semua Kata kau tak tahu ke adik, adik, adik kau ni sakit Dalam enam orang, lima orang adik-beradik ni kau Seorang tak tahu ke kau ni tengah demam, tengah sakit Lepas tu saya tengah tidur saya kena zihir tu Tiba-tiba pukul 8.30 malam ayah saya sampai Bawa makan yang kegemaran saya suka Saya pujuk lagi ayah cakap balik Berhenti bisnes sebab, sebab awak sakit macam ni orang-orang kira awak bisnes Cukuplah bisnes dia kata Balik, duit tu dah cukup. Balik, dia kata, stop. Dia kata, stop daripada IG, Facebook ni apa. Awak balik, awak berubah, dia kata. Ayah, tak nak awak susah. Awak tak, tak nak awak beban. Sebab, ayah memang tahu saya bisnes masa umur 16. Jadi, ayah menyaksikan saya ni penuh kepala macam mana bisnes. Macam mana saya pergi post laju, apa semua, post barang. Jadi, saya ni jadikan semua salah. Ustaz, saya nak dengar cakap ayah ke? Nak teruskan bisnes ke? Nak... Saya tak tahu apa saya nak buat Seolah-olah so, saya tak dapat restu daripada mereka Untuk teruskan bisnes ni so, Saya tak tahu Kalau pendapat ustaz macam mana ustaz Sebab so, setiap kali kalau ayah saya datang rumah Dia akan cakap balik ke kampung Jangan bisnes dah Biar orang tak kena kita Kita tak nak anak Dah susah dia kata Tak nak anak ada beban Masya Allah uh, ha, Masya Allah Safi eh Allah sayang Jadi tak apa Safi kan Maksudnya berusaha lah setakat yang kita mampu Apa yang kita dapat buat kita syukur yang boleh dapat buat, kita doa dengan Allah Jadi tak apa, berniaga, ha, bisnes Semua sekali, ha, dalam masa yang sama Kita berusaha ha, mendekatkan diri Pada Allah, macam inilah Beri masa, beri ni. lebih banyak kita beri masa ha, Lebih kita akan cinta sayang kan? Bila beri masa sesuatu, kita sayang ha, Cuba kita Beri masa, beri masa kita akan sayang Bila kita kurang beri masa untuk sesuatu Kita kurang sayang, jadi beri masa untuk Untuk Allah, untuk Nabi Muhammad Untuk keluarga, semua sekali kita akan rasa sayang Kita akan rasa kasih macam Itulah. So, bermula pelan-pelan beri masa ha, Nanti satu hari mungkin dapat kekuatan Mungkin lebih sikit ha, Sekarang mungkin beri masa tiga hari ha, Nanti pergi masa ha, sepuluh hari ha, Esok boleh Saya bulan ha, Januari Saya so nak keluar ha, Saya nak pergi program kat mana-mana mana, Australia ke ataupun negara jiran ke Tengoklah ha, Mungkin dalam empat puluh hari saya pergi Januari ha, Kalau ada masa, beri masa macam tu Adjustkan, meniaga semua baik-baik Supaya teratur Kita dunia akhirat ni kita perlukan bukan maksudnya kita nak kena tak dua-dua penting. Dunia pun penting, akhirat pun penting. Tapi tujuannya satu untuk redha Allah. Berniaga pun dapat pahala. Yang penting jujur, tak tipu orang dalam hadis Nabi. Siapa berniaga dengan jujur, dengan amanah, dia akan dibangkitkan bersama Nabi-Nabi dan syuhada. Hadis Nabi, siapa bekerja keras untuk bantu orang miskin, anak yatim. Dia sedang berjihad di jalan Allah. Siapa bekerja, jadi rezeki halal untuk keluarga pun dia sedang bersedekah, berjihad. Di mana kita mampu, pelan-pelan. Yang penting solat lima waktu. Ha, rajin beri masa untuk agama Kita betulkan Kita perbaiki diri kita Dekat diri dengan Allah SWT Mudah-mudahan begitu Safi Tahniah ha, Mudah Allah SWT terima Allah saya Muda sayang mudah, Allah dunia Saya datang sini Sebab saya penat syuting semua kan Jadi ha. ini bagi saya Masa Allah untuk bantu. saya tinggalkan dunia sekejap Untuk serah diri dengan Allah Lama dah saya rasa Tak rasa Mudah-mudahan Allah bantu Allah terima semua sekali Masya Allah ha, Masya Allah Siapa lagi nak share yang sebelah sini lho, Boleh Boleh sikit apa apa satu tentang mak ayah satu lagi tentang mungkin solat apa semua mungkin share sikit sikitlah ha, seminit dua apa saja yang difikirkan bukan maksudnya terlalu ni sangat apa yang sekadar difikirkan eh ha, biasa biasa ha, mana Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum. Assalamualaikum Kalau kita mengenangkan ibu Memang kita sedih Sebab saya kehilangan mak saya Tahun 2006 Waktu tu bulan, uh, bulan Syahwal, 6 Syahwal Sebelum tu dia sakit stroke selama 3 tahun Saya dengan adik-beradik -adik lah bergilir-gilir bela dia Tapi apa yang saya bangga pada diri saya, saya dapat bawa mak saya pergi umrah Pada tahun 2003, 2002 bersama Iqa sekali itu satu kepuasan bagi diri saya walaupun masa tu saya tak tahu apa lagi tentang-tentang sembahyang pun saya belum lagi. Masa nak pergi umrah tu pun kita orang pergi Bali dulu ingat tak Ika? Lepas tu uh, Izzat ajak pergi umrah. Saya cakap dengan Izzat, Izzat aku belum bersedia lagi Izzat nak pergi umrah. Tapi Izzat kata Mak Ita, nak tunggu bersedia lagi kita bila Lepas tu saya balik saya fikir ah, Inilah masa untuk aku Berubah dan membawa mak aku pergi umrah Alhamdulillah saya dapat bawa mak saya dan nenek saudara saya pergi umrah Dan sejak balik daripada umrah tu Saya sedikit demi sedikit Saya berubah daripada yang jahiliah kepada ya, sekaranglah sekarang lah Semayang lima waktu tak tinggal dan semayang pun di surau kadang masjid. Alhamdulillah lah dengan berkat yang saya tak tahu langsung mas, bukan tak tahu ustaz. Saya tahu mas belajar sekolah tapi bila saya dah jadi artis, 30 tahun saya tinggalkan semayang, saya tinggalkan segala-galanya dan saya mencipta nama yang gah di Kuala Lumpur dan Malaysia. Semua kenal saya. Tapi Alhamdulillah Allah bagi bagi hidayah pada saya dua uh, waktu umur saya 40 lebih kalau salah. Uh, pergi umrah daripada saya tak tahu masa saya pergi umrah pertama kali waktu sembahyang sembahyang asar sampai dekat Madinah saya tengok uh, imam tu tak baca Fatihah dengan kuat. Saya diam, eh kenapa? imam tu tak baca dengan kuat kan selalu sebab saya tak pernah semayang semayang kat surau kat masjid jadi pertama kali tu saya semayang tak, saya pun tak baca lah tiba-tiba dia dah rokok saya, eh, saya pun ikut jugalah tapi lepas tu saya tanya ustaz ustaz tu kata semayang zuhur dengan asrar memang tak ada kuat suara pada tu saya belajar sikit-sikit-sikit sampailah saya okey dalam semayang lah walaupun tak tak macam yang lain-lain dan di tempat saya di surau saya saya sama tinggal dengan mimi kalau orang tak ada azan saya pergi-pergi surau tengok tak ada orang saya anulah azan sebab sebelum tu saya pergi kahwin rumah anak buah zaman ni saya berkeroki bagai nak gila tapi bila saya balik tu eh aku boleh karaoke baganak gila takkan aku tak boleh azan. Lepas tu saya pun tekadkan ni saya azan. Ya Allah, baru saya rasa lega. Bila kata muazzim tak ada di surau, saya lah buat azan. Lepas tu kalau imam tak ada, saya tengok semua yang muda-muda, saya yang paling tua, saya dah dan satu saat. Orang tolak saya jadi imam walaupun saya tak pandai sangat. Saya ter macam terpaksa, boleh ke ustaz? Itulah, tapi saya buat jugalah Kerana yang dalam jemaah tu kadang-kadang ada Tempat saya ada negro, ada bangla Jadi orang tolak saya Jadi saya, walaupun saya ni nyah Tapi saya buat juga Alhamdulillah lah boleh Tapi orang-orang surau de dengan saya semua Sebab saya lima waktu Alhamdulillah lah saya tak tak pernah tinggal dan juga ada kelas-kelas agama -kelas pun saya tunggu daripada maghrib ke isyak selalu ada kelas agama kan saya tunggu jadi dia orang semua kenal saya bila saya tak ada dia orang tercari-cari lah baru-baru ni saya pergi luar negara 40 hari saya tak beritahu dia orang amat risaukan saya yang telefon lain yang mesej lain jadi saya terpaksa beritahu saya berjalan kerana tak nak menyusahkan dia orang kan lah. Jadi dengan saya yang tak tahu apa dulu Alhamdulillah berkat pergi umrah Saya terus sedikit demi sedikit berubah Daripada dulu orang takut dengan saya Sekarang orang <tuk> dah mesra dengan saya <tuk> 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 Tapi masih ada juga lah yang takutnya orang sebelah ni Jahat ni <tuk> Tapi Alhamdulillah lah Ustaz Saya rasa saya rasa bahagialah sekarang Dengan perubahan yang saya dapat ni Dan arwah mak saya selalu saya Sedekahkan macam-macam uh, lah Tumbuh sedekah tu untuk mak saya Dan ayah saya masih ada lagi Umur dia 86 tahun masih sihat Dan kalau seminggu sekali uh, Sebulan sekali saya mesti balik jenguk dia Tahniah ambil berkat umrah Lama umrah Niat pergi haji eh. Ha, InsyaAllah. Siapa benar. nak pergi haji, pergi umrah, angkat tangan. Siapa niat tahun depan pergi umrah? Siapa dia niat? Pasang niat. Ha, boleh. Pergi haji tahun depan. InsyaAllah. Moga Allah kabulkan Ha, moga kabulkan. InsyaAllah. Ha, siapa lagi nak share? Siapa? Ha? Ha, meh, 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 meh. Mana? Yang sebelah tadi tak ni sikit. Ada sebelah ni. Sikit tadi saya pasal solat. Tapi tadi macam ni. Yang bayang tiang tadi. Boleh balik sikit ha? Okay, assalamualaikum okay, Terutama sekali saya nak minta maaf <coughs> Saya nak minta maaf dengan Mak ayah saya, adik-adik saya Sebab saya dah terlalu jauh Saya dah macam dah tak pedulikan orang lagi Itu saja Ustaz Alhamdulillah Allah tak nak terima eh Nanti okay, kita okay. dalam sini. selalu doakan mereka hari-hari. Nanti ada mampu ziarah mereka. Tak apa Allah mereka, mereka sayang insya-Allah dunia akhirat. Tak ada mak ayah yang tak sayang kan Saya percaya tu. Walaupun pun jadi, saya tahu betapa Rindukan rindu kan mak kan, rindu kan ayah. Dia orang lagi juta juta kali rindu. Tu tu jangan buat mereka tu selalu doakan mereka. Insya-Allah mereka sayang dunia akhirat. Cuma kadang ujian dunia ni kan. Bukan senang lah. Paling berat dalam dunia berpisah dengan mak ayah. Saya, tak ada yang lebih berat dalam dunia lebih daripada pisah dengan mak ayah kita. Jadi saya doakan mudah-mudahan Jadi anak yang baik dunia akhirat, bahagia dunia halal sayang. Terima kasih. Ha, Masya Allah Siapa tadi? Ha, yang sini Hamid ni. Mas pada Jawa Mas dulu saya jumpa dah lama dah ha. Mas Mas Share sikit Mas Dulu kita jumpa Bawa bulan lepas Mas ha, Masya Allah lama dah kan ha, Ini jumpa lagi semula hmm. Assalamualaikum sebenarnya saya dah hidup selama 26 tahun Sebenarnya tak ada sesiapa pun yang tahu Saya memang betul-betul rindukan mak saya Walaupun saya tak pernah jumpa dia Mak ayah saya tak pernah jumpa walaupun sekali Sebelum ni memang tak pernah rasa rindu Tapi bila saya dah mula sembahyang lima waktu saya selalu rindu Tiba-tiba saya rasa dia Mak ayah saya ada dengan saya Saya rasa dia orang hujut Walaupun saya tak pernah jumpa dia orang sampai ke hari ini Masa kecil dulu Yang saya tahu Mak ayah saya tinggalkan saya Dengan satu botol susu Dimelaikan lampin dengan sok beranak dia Saya ada simpan lagi sok beranak dia Cuma saya belum ada kekuatan lagi nak pergi cari dia sampai ke hari ni Saya tempuh hidup seseorang daripada kecil sampai ke besar Umur 12 tahun saya dah ada kat lorong Sampai saya tahap memang tak pernah dah ada air mata lagi untuk menangis saya tak tahu saya nak salahkan siapa Tadi saya nampak Bila ustaz hmm. tanya Siapa-siapa yang ada mak Semua angkat tangan Tapi Seorang tak angkat tangan sayang dunia akhirat Allah sayang mas kan ha, Daripada hari pertama saya jumpa mas beberapa bulan yang lepas Mas nak belajar semahyang masa tu Mas kata hari saya pergi mana, mana saya beritahu Setiap kali orang cakap apa-apa tentang maknya sebagainya Orang cakap kat tepi lorong Saya cerita pasal mas Dia terus orang bernama mas lahir, lahir mak ayah ditinggalkan dengan suap beranak Dia kerja kat tepi lorong daripada umur 12 tahun Kat Kuantan Ha, jual diri bukan jadi kaya Bukan nak jadi apa pun Dapat duit nak kena makan Untuk makan minum pun tak cukup Berapa ringgit sangat Siapa suka kerja kat lorong Siapa suka ha, Ujian untuk emas Tapi dia kuat Sampai hari ni dia lalui Dan beberapa bulan ni Dia mula belajar semangat lima waktu Dia belajar Quran Dia pergi program tiga hari Dia kuatkan diri Sampai hari ni ha, Datang sini daripada Kuantan Last minute juga Malam tadi dia datang pada Kuantan Sampai satu pagi Mas tahu tak Mas lah anak yang paling baik dalam dunia masa nak sempurna yang baik. Mak ayah awak walaupun tak pernah jumpa, dia saya tahu mungkin ujian dia masa tu kan. Dia kalah dengan ujian tu tapi dia melahirkan emas dalam dunia. Ada orang bunuh anak dia tapi dia dah lahirkan. Ujian ni dia mungkin dia kalah, dia tak tahu apa kita pun tak tahu apa sebenarnya. Tapi dia kalah. Tapi kalaulah masa tu dia boleh patah balik semula, saya rasa dia akan dia sangat sedih. Setiap hari dia lalu hidup tu mesti dia ingatkan emas. Kalau dia masih ada hari ni, dia setiap hari akan menangis, rindukan emas. Kalau katalah dia dah tak ada Saya doa mereka masih hidup sihat Jadi, Kalau dia dah tak ada Sekarang dia dalam Saya rasa kalau dia dalam kubur Dia sangat bahagia Sebab anak dia sedang buat baik Anak dia sedang beja lah Kuat sendiri ha, Sini cari Dia sini cari Mesej nak jumpa Bukan bukan orang cari dia Dia sendiri Allah sayang Kak Mas Itu saya beritahu Allah sayang ha, Tak ada siapa-siapa salah Yang lepas tu telah berlalu ha, Tak apa Semua ada silap ha, Jadi Mas orang baik Allah sayang sempurna. Saya sih ingat tu mas kan. Allah sayang mas. Wallah Allah sayang. Allah sangat sayang mas. Allah sayang dunia akhirat. Mas tak ada apa-apa kurang. Anak yang sempurna, anak yang baik. Mas anak yang baik. Allah sayang. Ha, mak ayah mas pun sayang kat mas. Tapi ujian ni kadang-kadang kita macam kita. Kadang-kadang ha, orang ni. Bukan kadang-kadang jalan kita tu. Jalan kita tu tunjuk kat situ. Ada ha, orang tak pernah terfikir. Ha, macam mana boleh jadi... Apa pun orang panggil sekarang kan Jadi ni, jadi ni Ujian hidup orang tu Jadi ujian untuk mas Jadi mas kena jadi orang paling kuat dalam dunia. Allah sayang. Dan insyaAllah saya ingat Allah sayang. Mak ayah Mas pun sayang Mas. Maafkan mereka. Bila Mas cakap Mas rindu nak jumpa mak, jumpa ayah. Saya tahu Mas anak yang baik. Maafkan mereka. Jangan berdendam. Macam Mas tak dendam langsung kan. Ha, saya tahu Mas walaupun sedih kadang marah pun ada. Saya tahu. Tapi bila Mas kata rindu nak jumpa mak ayah. Saya tahu Mas anak yang baik. Ada orang ada mak ayah dia salahkan mak ayah dia. Dan, tapi semua orang ujian hidup kan. Jadi kita memaafkan. Allah sayang Mas. Allah terima. Mas belok Allah wa ta'ala Allah sayang dunia akhirat. Nah, mudah-mudahan. Allah bantu dia. Ah. Si doa Masih dia sehat panjang umur. Satu hari nanti dapat jumpa mak ayah. Dan ah, kalau tak, insya Allah jumpa dalam dunia. Cari ah. Kalau tak dapat jumpa dalam dunia Satu hari insyaAllah Tak lama dunia ni kan Mesti kita akan pergi Kita jumpa dalam syurga Kita jumpa mak ayah dalam syurga ha. Ah, masih dia impian baik dalam dunia Moga Allah sayang nanti Ya. Ha, semoga Allah terima alafan tu dengan akhirah. Sebelagi nak share. Ini, ini. Ini. Nak share. solat ke Nah, nak share. Siapa? Eh. Ha, ni. Nah. Oh, nah. siapa? ni belum lagi nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Um, saya baru kehilangan ibu uh, dalam dua bulan Dan uh, siapa yang mengenali saya tahulah Macam Ika, Mak Ita Tahu saya menjaga ibu uh, Saya ada sepuluh adik-beradik dan saya anak yang ke-8 Tapi Alhamdulillah sebab Allah pilih saya Di antara sepuluh adik-beradik Untuk jaga ibu bukan senang Tak dapat dari ibu dan saya mempunyai empat orang anak yatim dari kecil, dari lahir, umur tiga hari. Saya membela anak-anak itu sehingga dia besar. Dan yang kecil sekali, empat belas tahun, dia tahun dua. Dan seorang kakak OKU, okay, anak kakak saya sulung. Tapi Alhamdulillah, saya menjaga mak saya, saya dukung mak saya. Saya papa, mak saya bilik air, saya mandikan mak. Macam mana mak mandikan saya? Kemudian saya pakaikan pembahas mak bila mak buang air, saya lap najis mak semua dengan hati ikhlas. Bila mak tak buang air dua tiga hari, saya susah hati. Saya berdoa pada Tuhan. Ya Allah, pergilah mak aku buang air besar sebab saya takut mak saya sakit. Tiba-tiba Allah mak buka doa saya, mak saya berak sebanyak-banyaknya. Alhamdulillah, saya papa kat kaki mak, saya ambil tisu, saya lap. Dia lap bersih-bersih Kemudian saya spray, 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 spray. Saya kasih bersihkan mak saya. Lepas tu saya cuma tinggalkan mak saya waktu mandi je. Saya solat sebelah mak, tidur sebelah mak dan saya tak pernah dapat tidur secukup-cukupnya dari dulu. Bukan bukan kerana mak saya, memang itu sifat saya dari dulu. Saya membesarkan anak-anak menjadi kakak yang bisu, dalam bisu, buta pula. Jadi saya lah yang akan jaga semua walaupun ramai adik-beradik tapi ustaz pun faham, semua pun faham. Tak semua yang sama. Tak ada telefon pun tidak. Kami ada beradik, tak ada masalah apa-apa. Baik, Alhamdulillah. Tapi tak ada siapa yang nak telefon. Mak, pimpus macam mana? Duit cukup tak? Saya dengan meniaga tilang bantal yang seminggu dapat RM30. Tapi Alhamdulillah dengan berkat kesabaran saya, keikhlasan saya. Allah bagi rezeki tak pun terputus. Dan uh, tak ada cara ni, saya buat cara ni. Saya juga buat kuih gunting. Alhamdulillah kawan-kawan saya support. Saya right, banyak komiti saya, support kuih gunting saya. Saya jeng -jeng kuih kuih saya. Saya jeng-jeng kuih kuih mana-mana. Asal ada Mak Izbat program, saya bawa kuih gunting jual kat, pelajar-pelajar, kat student-student kat, pelajar -pelajar, kat, kat situ. Alhamdulillah. Tapi saya memang saya rindukan Mak Ustaz. Saya rindukan Mak saya. Sedangkan, ialah ibu yang melahirkan kita kat Ustaz. Saya memang kalau boleh, Allah Allah bagi pilihan. Saya nak Mak saya hidup balik. Tapi itu mustahil. Tapi Alhamdulillah, Allah pilih saya jaga mak. Syukur alhamdulillah. Tahniah kepada ya, Tania jaga mak ni. Ha, dah dah. Rezeki dapat jaga mak, tak semua dapat jaga mak dia kan. Rezeki yang paling besar dalam dunia dapat jaga mak bila sakit. Saya pun tak dapat buat. Abang saya banyak buat. Adik saya yang buat, saya tak ada buat macam tu. Saya saya saya, saya, cemburu dengan abang adik saya. Ha, jadi saya cemburu pada ni haa, sebab oh, dapat khidmat mak dengan baik. Tahniah kumpul doa dunia akhirat ni Ya Allah terima semua sekali ha, Jadi kita semua dalam hidup ujian beza-beza kan Nampak kerusi sama Tapi semua orang ada kisah hidup masing-masing Itu, Itu kita nak Allah sayang kita Kita nak Allah terima kita Itu saja maksud kehidupan ini. Kita niat untuk reda Allah Selalu kata Ya Allah saya cuma nak kau reda, reda kau Nak kau sayang saya Kalau kau sayang saya Saya lah manusia yang paling bertuah dalam dunia ni kalau kau tolak saya, tak terima saya, saya manusia yang paling rugi, paling menyesal. Jadi kita nak Allah sayang kita. Itu matlamat hidup kita Walau apa pun jadi Orang suka ke tak suka Orang faham ke tak Orang nak tahu ke tak nak tahu Tak payah Tak penting Apa yang penting Allah maafkan kita ke tak Itu yang sebenarnya Tapi kita manusia Kita memang terkesan Kalau orang cakap kepada kita Kita memang gembira Kalau orang puji kita Kita sedih Kalau orang keji kita Tapi sebenarnya Hidup ni akhirnya cuma satu Keredaan Allah SWT Dalam dunia orang boleh panggil kita Nama yang baik Atau nama yang tak baik itu panggilan manusia. Dia tak tentukan apa-apa tapi dia akhirat bila kita mati Allah kata wahai hamba aku aku redha pada kamu aku kita orang paling bertuah sekali. Itu itu kita berusaha jadi hamba Allah yang baik. Jadi sabar, air mata untuk Allah ni dapat pahala. Air mata untuk mak ayah dapat pahala. So jangan rasa menyesal nangis penat nangis. Tak tak tak. Nangis tu agama ni dia kata air mata dapat padamkan api neraka. Jadi kalau kita nangis macam ni bagus. Ha nah, walaupun penat sikit nanti sakit kepala sesama tapi dia sebenarnya sangat sangat baik. Dia obat hati kita sihat sekali nangis ni bagus. Kalau tak nangis kita jadi sakit, kita pendam, kita cuba mungkin kita cuba ketawa, kita senyum tapi kita simpan kan. Ada orang dia sayang orang tu sampai tak nak tengok kubur dia. Tak nak tahu, tak nak tengok, dia cuba nak lupakan. Tapi sebenarnya dia, dalam hidup dia akan siasa rasa ada benda kurang dalam hidup. Tapi tak tahu apa dia. Apa yang kurang tu, tu lah yang kita simpan. Jadi bila kita menangis, dia obat. Menangis ni obat. Dan orang paling kuat menangis ialah Nabi Muhammad SAW. Orang kedua kuat menangis, Abu Bakar Siddiq Orang ketiga yang banyak nangis, Sayyidina Umar khattab ni saya sebut sekali lalu. Sayyidina Osman, Sayyidina Ali. Semua sahabat-sahabat ni banyak menangis. menangis ni ubat. Hadiah daripada Allah. Untuk tu, kau dapat nangis sikit-sikit, malam-malam, sorang-sorang. Cakap dengan Allah, Ya Allah, saya mengadu pada engkau. Saya minta maaf. Saya cuma hamba kau yang biasa banyak buat salah, buat silap. Saya bukan siapa-siapa. Tapi saya tahu kau sayang saya, kau kasih kan saya. Siapa lagi nak share? Ha, siapa teringin nak share? Ah, ha, share apa apa? Ada? Siapa teringin? Ha, belum? Ada? Tak ada? Teringin? Nak share? Siapa nak share? Mana mana lah. Tadi akak tadi mengangkat tangan, tak jadi, tak telarak dah, tak termampu. Ah, ha, sikit lagi, ha, boleh las-las ni. <laughs> Assalamualaikum uh, Saya ni Anak yang kedua bongsu lah Tapi dalam mak adik beradik Kira saya yang bongsu lah Jadi mak saya tak ada Umur saya 17 tahun Ayah saya tak ada Umur saya 19 tahun Tapi Alhamdulillah Allah bagi saya mak diri Mak diri saya ni saya Sayanglah dia kan Walaupun dia tu Seng-sengal ubi, ubi. Oh. pang Tapi saya tetap sayang dia Saya anggap dia macam mak saya sendiri Walaupun dia Bukan yang lahirkan saya Dia jaga saya saya sakit sekarang ni pun saya sakit sebenarnya dia lah yang nyusah urusan payah sebab saya adalah ustaz dia lah tak boleh cakap apa ya, tak apa. Allah sayang semua sekali jadi kita niat eh jaga solat jaga agama Ha, eh, jaga Islam Hidupkan sunnah Nabi SAW Boleh semua sekali eh Mudah-mudahan Allah SWT terima Baik, ha, eh, kita dekat-dekat Tutup sikit ha. Eh. So, saya saya putra cerita sikit satu kisah pendek sahabat apa-apa-apa nasihat tu kita doa lepas tu saya nak bagi buku bagi buku dulu ni hadiah buku saya nak share buku saya tak ada buku apa nak bagi hadiah buku doa boleh buku doa ada, ada dah manzil ada manzil ni bagus baca dalam saya Abu Daud ada satu orang jumpa nabi dia macam ada penyakit macam sakitlah sakit-sakit yang lah walaupun termasuk gila kau dia baca salah satu obat dia Salah satu Dan Doktor mesti pergilah Apa-apa pun doktor Jangan tinggalkan hospital ha, Doa ha, Saya share sikit doa tu Boleh buka buku doa tu Saya ajar Lepas tu buku Sebelas Amalan kaya tu Saya hadiahkan Saya ada tu sembilan buku Ni buku yang ke sembilan ha, Yang ke sembilan ha, Sebelas amalan kaya Buku saya yang baru Hadiah Dah lama dah tulis buku Semenjak Mula-mula Sejak 7 tahun yang lepas. Dapat buku 11 amalan kaya tu. Ha, tu saya hadiahkan. Ha, buku tu bacalah. Baca bab satu je dah rasa kaya. Lepas tu tak payah baca dah. Baca bab satu je. <tuh> lepas tu ni buku doa. Buku doa tu. Buku kuning. Eh? Buku kuning. Ha, keluar rumah. Saya share doa. Keluar rumah kaki kiri. Baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu alallah. Buku surat. Ha, buku surat. <tuh> Buku surat 2. Buku kuning, buku kuning, muka surat 2, buku kuning, buku kuning, muka surat 2. Ah ha, bismillahirrahmanirrahim. Ha, cuba cik ikut saya bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu tu Alallah La haula wala quwwata illa billah. Siapa baca doa ni Allah beri empat perkara. Allah jaga dia cukup keriski rezeki, jauhkan syaitan lah pimpin dia. Kemudian kalau hilang apa-apa sedih muka surat 9. Ha, siapa baca Nabi kata kalau sedih Allah beri pahala dan gantikan apa yang hilang. Setiap kali sedih baca. Ada pahala macam mula-mula sedih. Ha, baca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ha, ya Allah ganjar kata musibah ini gantikan dengan lebih baik. So bacalah doa tu Kalau sedih nak Seorang sahabat sahabiah ya, Suami dia meninggal Baca doa tu dapat kahwin dengan Nabi SAW Abang sila laptop Baca-baca dapat laptop baru ha. Ha, Baca rumi pun boleh ha. Nanti perlahan-perlahan boleh baca yang tu lah Belajar yang jauh-jauh itu -jauh Masya Allah Cukuplah doa tu saya share dua je lah malam-malam nampak penat dah kan Sedih-sedih ni jadi penat nak tidur eh Tidur awal nanti kita boleh semain tahajud Tahajud ni dua rakaat Allah ampunkan semua dosa. Dapatkan buku tu nanti bacalah saya hadiah kat semua tu. Ha, boleh nasihat sikit ha, soal saya Said Putra. Nasihat patu patu saya doa mai. Bismillahirrahmanirrahim. Saya pun tak hati nak nasihat apa. Saya datang niat semata-mata nak belajar kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi SAW ialah orang yang paling banyak diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Setiap ujian yang kita semua lalu, semua nabi dah lalu dah. Dan orang yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu tanda Allah sayang. Makin banyak ujian yang Allah bagi, makin sayang Allah dekat dia. Kadang-kadang bila kita diuji dengan kehilangan, kita rasa kehilangan. Tapi sebenarnya Allah kadang-kadang dia ambil sesuatu untuk bagi sesuatu. Kadang-kadang Allah dengan cara dia bagi sesuatu, sedang dia ambil sesuatu kadang-kadang. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kecil tak pernah tengok muka ayah dia. Daripada kecil Nabi sallallahu alaihi wasallam merindukan ayah dia. Bila Nabi umur 6 tahunnya Allah Taala hadirkan daripada hati ibu Nabi nak ajak Nabi ziarah kubur ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau biasa pergi umrah, kalau pergi ke Masjid Nabawi di belakang tu di antara parking nombor 9 nombor 10 kata ulama di situ dah kubur Abdullah, kubur ayah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi orang tak tahu, ramai tak tahu. Sedang kita dah berjalan atas kubur ayah Nabi tu. Kerana pembesaran Masjid Nabawi. Di situlah dulu Nabi, Ibu Nabi, Siti Aminah, Umur Aiman sebulan. Orang bila saya orang ni, dia suka duduk lama-lama. Kita mungkin awal-awal jumpa ni, ada yang dah biasa kenal, kenal lah. Yang baru nak berkenal, bila dah mula sayang tu, kejap lagi hari last. Nak berpisah tu jadi susah. Sebab ikatan cinta tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk dekat kubur ayah dia dengan ibu dia dengan ummu Aiman lebih kurang sebulan. Sampailah masa ditarik tangan Nabi untuk balik ke Madinah. Inilah kisah yang tercatat dalam sirah. Allah sedang siapkan hati Nabi untuk berdepan dengan satu kerja yang sangat besar. Sehinggalah sampai di satu kawasan yang bernama Abwa. Abwa dengan Madinah lebih kurang 150 km. Jauh. Jalan tu bukan jalan raya, bukan highway, bukit, beluka, batu, tak ada siapa kat situ. Di situlah Allah hadirkan satu kisah. Masa tu mak Nabi sallallahu alaihi wasallam sakit. Bergoling ke kiri, bergoling ke kanan, Perlu keluar kat dahi. Dia panggil Nabi masa tu. Masa tu Nabi baru umur 6 tahun. Kita kalau tengok anak-anak kecil umur 6 tahun sibuk dengan apa? Main game, pinipin, -pin. boy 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 boy. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam masa tu matang sangat. Nabi duduk kat sisi mak dia, Nabi tahu mak dia sakit ni. Apa Nabi buat? Nabi dia bagi nasihat terakhir oleh mak dia. Mak dia kata kullu hayyin mayyit wa kullu jadidin bal wa Muhammad. Sesungguhnya semua yang hidup mesti akan mati, semua yang muda mesti akan tua. Seolah-olah Siti Aminah tahu itu nasihat terakhir dan lepas ni dia takkan nampak dan takkan jumpa lagi anak yang dia sayang. Dan rupanya itulah saat ni Allah cabut nyawa Siti Aminah. Anak mana tak sedih tengok mak dia mati depan dia. Dia pegang tangan Nabi SAW setelah dikebumikan Siti Aminah untuk balik ke, ke Mekah. Baru berjalan sikit. Nabi lepaskan tangan Umar Aiman. Berlari balik Nabi ke kubur mak dia. Nabi peluk kubur mak dia. Nabi kata mak, saya dah tak ada siapa-siapa dah dalam dunia ni. Tapi mak pergi dan mak tinggalkan saya. Mak saya dah tak ada siapa-siapa dah dalam dunia ni Tapi mak pergi dan tinggalkan saya Kerinduan hati Nabi kepada mak dia Masa tu umur Nabi 6 tahun Tapi riwayat menceritakan bahawa 53 tahun lepas tu Masa tu umur Nabi 59 tahun dah Macam kita kat sini Walaupun dah lama dah setengah kita Yang dah tak jumpa dengan ayah kita Yang mak ayah kita dah tinggalkan kita Tapi ketika umur Nabi 59 tahun Nabi lalu lagi kawasan tu Nabi duduk dekat kubur Nabi begitu dekat para sahabat siapkan kemah kat sini kita berehat sekejap. Nabi tak masuk dalam kemah, Nabi duduk depan kubur tu. Pulau mak begitu Nabi duduk bersilang kaki Nabi, Nabi duduk macam ni. Nabi perlu sehingga kan air mata Nabi mengalir basah janggut Nabi. Masa tu Abu Bakar pun tak tahu kenapa Nabi menangis. Abu Bakar menangis sekali. Sebab orang yang kita sayang menangis akan menjadi sebab hati kita pun terasa sedih. Omar pun tak tahu kenapa Nabi menangis Omar pergi belakang Nabi peluk Belakang Nabi kata Ya Rasulullah cukup lah Ya Rasulullah cukup lah Omar nak, um, nak pujuk, pujuk Nabi Kubur siapa ni Ya Rasulullah Nabi kata ini Umi Ini Umi 53 tahun berlalu Nabi tak pernah lupakan ibu dia Nabi melalui susah payah untuk agama ni Semata-mata supaya malam ni Kita semua mengenal Allah sebagai Tuhan Supaya kita dapat sujud menyebut nama Allah Nabi menerima ujian dan hati Nabi dilukai, dilukai dan dilukai. Sehingga lepas kewafatan Nabi berlalulah zaman sehingga umat dia sampai kita semua. Dan hati Nabi masih lagi dilukai. Hari ini kita nak bangun. Dalam keadaan kerisauan Nabi SAW. Duduk kat sini semata-mata nak dekat dengan Allah. Untuk hidupkan balik nilai jasbah agama dalam diri kita. Semoga Allah bagi kekuatan pada saya sendiri untuk amal apa yang saya cakap. Semoga kita semua dapat amal kita dan kita kita sampaikan apa itu insyaallah Doa sikit insya Allah. Jadi kita ha, nanti tidur kita ambil uduk eh ambil uduk bagus sebelum tidur nanti kata siapa ambil uduk malaikat teman dia tidur doakan dia. Jadi sebelum tidur ambil uduk dan bila tidur baca tiga kul kalau ingat kul Allah wahai sampai habis kalau falak lebih nas mesti tiup kat tangan sapu seluruh badan nanti Allah lindung kita daripada apa apa pun lah ha, penyakit zahir batin semua sekali lah ha, gangguan keujian ke semua lah jauhkan. Jadi masa tidur tu dia apa apa datang kita baca sapu sampai kaki. Kemudian bila tidur, bagus menghadap kiblat, mengiring ke kanan. Bagus sebelum tidur niat semain tahajud. Dan kita insya-Allah esok 445 eh. Ha, kita semua kalau boleh 445 tu semua berusaha untuk datang. Ha, last sekali pukul 5 kita takbir lah. Pukul 5 je imam Allah buat kebang eh. Ha, jangan kalau imam tu tak ada carilah. imam yang tak ada. Hawe takbir pukul 5 kita kita semain 445 kita ada sini boleh sampai-sampai semain je sendiri siapa tahu semain je. Sa Saja aku solat sunat tahajud dua rakaat kerana Allah. Boleh semain sendiri lu baca. Tapi pukul 5 kita semain sama-sama. Ha, siapa sampai nak baca Quran ke nak zikir doa dalam hadis Nabi doa yang makbul lepas kita tidur malam ni sebelum subuh doa tu dalam riq bukhari dia kata apa Allah dengar semua Allah tanya siapa nak minta ampun aku ampunkan dia. Siapa nak bertaubat aku terima taubat. Siapa ada hajat aku tunaikan hajat dia. Semayang tahajud ni sangat mahal Orang dulu nabi-nabi tak pernah tinggalkan tahajud. Tahap malam ni 90%. Siang ni kita usus yang malam di bawah 10%. Penentu dia malam. Sekarang orang umat ini malam ni kita tak bangun. Bukan nak awal sangat. Pukul 5 setiap hari kat umat dah okey. Sebelum subuh. Jadi bagus tidur awal. dalam kajian pun kata tidur awal ni bagus. Tidur 6 jam ni bagus. Ada keluar kat suak kabar semalam kan. Kurang tidur daripada 6 jam ni jadi penyakit. Ha, aku jadi penyakit Jadi kita kena tidur cukup Boleh sakit jantung Tidur tengah hari Sekejap tu penting Setengah jam 15 minit Atau 15 minit ke 40 minit Dia panggil kailullah Orang-orang ha, putih kaji Boleh hilang sakit jantung Bukan boleh hilang ha, Kita selamat dari sakit jantung Tidur malam Kena sempurna Kalau katalah malam 4 jam Esok siang tu kena ganti sikit Setengah jam Dia macam 2 jam juga Jadi kalau boleh 6 jam lah Ustaz saya selalu pesan Amalan boleh macam sahabat macam wali-wali dulu Tapi tidur kena cukupkan Jangan tidur lewat sangat lah maksudnya ha, Dan dia kata tidur sebelum pukul 12 ni Dalam kajian hormon kesihatan Kalau budak-budak membesar Orang tua ni keluar antioksiden apa semua satu setengah Satu jam setengah semua setengah, satu setengah. Pukul 12, sebelah setengah tu bagus dia tidur Macam tu ada dari segi kajian kan? Eh? Dia akan buat kita sihat ha, Ustaz saya pesan Boleh boleh buat apa amal pun Nak bawa budak Allah ke Nak buat amal malam ke Nak buat kebaikan tolong susah tapi tidur cukup kan Saya mula berusaha jaga tu lah Saya dah 2 tahun ni tidur 2 jam je ha, Setahun ni tidur sikit-sikit je malam Malam kan pergi pergi tepi jalan tu Jadi balik pukul 3 lah Lepas tu balik rumah kan tak tidur Tunggu subuh Kadang, -kadang pukul balik pukul 2 Ha, tidur sekejap, pukul 5 dah pergi Kuala Tengganu, pergi Perlis, pergi Johor Baru hari-hari macam tu. Jadi saya berusaha dalam masa ni, tiba-tiba telinga tak dengar tu. Lepas tu doktor kata, cukupkan tidur, kepala berpusing. Ya cubalah cukupkan tidur eh. Ha, maksudnya, jadi kita boleh bangun awal pukul 4.30, pukul 4 suku, 4.45. Kita datang sini pukul 5 akan ada imam. Boleh insyaAllah. Ha, niat macam tu dan... Moga Allah semua tak terima. Ha, ada masalah apa-apa boleh beritahu lah. Boleh cari saya ha, kat bilik saya. Bilik kami ramai kat tujuh orang kat bilik tu. Dan minta lah minta siapa Mak Ika dan Kak Abah Semua sekali lah Kita sama-sama Program ni program kita sama-sama kan -sama, eh? ha, Sama-sama Tak ada siapa-siapa Anjuran siapa-siapa Kita sama-sama lah Jadi kalau apa-apa yang kurang Kita sama-sama tampung Dan boleh beritahu je eh? Mudah-mudahan minta maaf eh? Kurang-kurang satu hari Jangan tidur Maafkan semua orang Lapangkan hati Kalau boleh jangan berendam Siapa-siapa Hutang pun boleh halalkan Esok tuntut semula lah Bukan halalkan Maknanya hold sekejap Kalau, kalau ada hutang besar Tulis kat kertas Kalau mati nanti orang lain boleh tolong bayangkan keluarga tahu kan ha, mana tahu kan hutang ya, kita doa sama-sama mudah-mudahan Allah Subhanahu Bismillahirrahmanirrahim Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ya awwalal awwalin ya akhiral akhirin ya zal quwwatil matin wa ya rahimal masakin ya arhamar rahimin ya allah tuhan kami yang sangat sayang kami Ampunkan dosa kami semua Ya Allah Ampunkan dosa mak ayah kami Kasih dan sayangi mak ayah kami Sebagaimana mereka mengasihi dan menyayangi kami Sejak kami kecil Ya Allah Terima kasih pilih kami semua duduk dalam majlis ilmu ni Kami sangat rasa bahagia gembira Sampai hari ni kau sayang kami Dari dulu sampai sekarang kau tengok kami Kau dengar apa kami cakap Kau pandang kami Tak pernah satu saat pun kau lupakan kami Kami hamba mu selalu lupakan mu Ya Allah Saya minta maaf, minta ampun dalam tak kutip ambil kami satu hari dulu Kami tak tahu kat mana tempat kami sekarang Ya Allah yang maha baik Yang maha penyayang, maha pemurah Terima kasih sayang kami, ampunkan dosa kami Kami minta maaf atas semua segala salah silap Ampun dosa mak ayah kami Kasih dan sayangi mak ayah kami Sebagaimana mereka mengasihi Dan menyayangi kami sejak kami kecil Ya Allah Kasih sayangi mak ayah kami Sebagaimana mereka mengasihi Dan menyayangi kami sejak kami kecil Kasih dan ampuni Beri bahagia pada mak ayah kami ayah kami yang dah, yang masih hidup Beri kesihatan Beri mereka bahagia Dan kalau mereka dah tak ada uh, Beri mereka dapat menanti kami di sana Ya Allah Jaga kami untuk kami Kalau ada pahala untuk kami duduk kat sini Kami hadiahkan buat mak dan ayah kami sendiri Ya Allah kami betul-betul rindu mak ayah kami Kami rindu mereka sangat-sangat Ya Allah jaga kami untuk kami Kami sayang mak ayah kami Ya Allah yang maha baik Maha penyayang kami berkumpul di sini Hanya untuk keredaan kau kami tak peduli yang lain-lain Kami cuma nak engkau sayang kami Kami tahu kalau engkau sayang kami Kamilah orang yang paling berbetuah bahagia dalam dunia ini Tapi kalau engkau tolak Engkau tak terima kami Kami kau lah punya rugi Ya Allah kami rata bersyukur atas apa segala yang telah terjadi dalam hidup kami. Nekmat yang begitu banyak kau beri pada kami siang dan malam. Kami hamba-hambamu selalu kufur langgar perintah engkau. Kami tak maaf, minta ampun. Ya Allah maha baik, maha penyayang. Kami semua rindu Nabi Muhammad SAW. Nabi yang kami tak pernah jumpa orang kami Tak pernah jumpa dalam hidup kami Tak pernah kami kenal secara zahir Tapi siang malam kami tahu Kami baca, kami dengar Dan kami sangat yakin Beliau siang malam bersusah payah untuk kami Keluarga beliau, sahabat-sahabat sakit Berdarah Ada yang mati demi untuk agama Islam Sampai pada kami Kami hamba-Mu, Ya Allah Selalu sifat acuh, tak acuh Terhadap agama ini kami tak mahu, minta ampun Ya Allah, kami semua nak cuma Engkau sayang kami Orang-orang miskin, anak yatim yang susah-susah aku bantu hidup mereka Sedangkan kami tidur lena, makan kenyang Ada orang-orang tidur di tepi jalan Tak ada makan, minum Pemudahkan hidup mereka semua Ya Allah, kami jumpa ramai orang kat luar sana Mereka orang semua yang sangat baik-baik Ya Allah Ya Allah, kami minta pertolongan rahmat-Mu Bila kami kekuatan semua pada kami Untuk kami bantu diri kami Dan bantu semua orang kat luar sana Kami nak menjadi hamba-Mu yang kau sayangi Yang kau redai. Wahai Allah istiqamah istiklaskan kami Atas Islam ini Atas kerja dakwah yang mulia ini Atas usaha Nabi Muhammad SAW Ya Allah Pilih kami dapat istiqamah berjuang di jalanmu Kami bukan siapa-siapa Kami tak ada apa-apa Kami tak pernah punya apa-apa Takkan boleh buat apa-apa Ya Allah Kami cuma nak engkau sayang kami Ya Allah Kalau ada antara kami yang susah Yang sedih dengan masalah hidup Kau pemudahkan Kau bahagia hidup kami semua Ya Allah ada antara kami ada hajat-hajat yang baik Kau kabulkan ya Allah Dunia dan akhirat Ya Allah ada keluarga kami yang sakit Kau sihatkan Ada keluarga kami ada masalah hutang Hidup yang sempit Susah kau bantu Anak-anak saudara kami Saudara mara kami Jiran-jiran kami Semua kawan-kawan kami Bantulah kami semua Ya Allah Rahmati dan berkati dah Majlis kami ni Ya Allah selama tiga hari ni Kau jadikanlah sebab hidayah kebaikan Untuk kami lebih manusia yang lebih baik Dunia dan akhirat Ya Allah kami tak kisah yang lain, lain kami cuma nak kau sayang kami berkati rezeki kami beri kami yang rezeki yang halal jauh beri kami rezeki yang salah dan ya Allah kami pohon rahmat kasih sayang kau kau beri kami kekayaan daripada sisi kurniamu supaya kami tak minta-minta kepada selain daripada mu ya Allah bantu kami semua jauhkan daripada segala masalah musibah sallallahu alaihi wa alihi wasallam alamin terima kasih semua kita bangun kita salam-salam Lepas tu kita rehat lah, kita jumpa esok eh ha, Rehat cepat lagi bagus Kalau ada apa-apa nak selesai, nak makan ke, nak berjalan ke ha, Kalau boleh tidur awal sikit lah Supaya boleh bangun awal, tak penat sangat Esok ada banyak program lagi yang menanti <laughs> Lain -lain Terima Kita salam sikit, ha, salam Pusing pada tepi tu Mana-mana ha, boleh ha, Pada sini lah, ya. sambung Terus-terus ha, ha. Bertemu lah ha, boleh Muhammad وسلام يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسن كما رأينا قد يا وجه الثرور صلى الله على محمد صلى الله <سؤال> عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم